Hai, game automata ni. Kali ni kita akan mainkan game membeli jin. Kita akan pakai peringku. Okey. Kita 3 sen. Kita lindung kor kita saat. Okey. Kita bantu dia saat. Ambil buff. Okay, okay. Kita bantu dia. Okay dah. Aduh. Sorry. Okay. Okay, coba ambil jasin. Kita bantu. Okay. Kita ambil. Okay dah. Duh. Jasin kita nak ke bawah pula. Cuba di sini. Okey, aduh, ada nato. Jadi, nak nato di bawah. Okey. Kita tunggu sini nak gasin. Mana kecil tak betul. Mantap tu, gasin kot tu. Sini. Sini. Okay. Okay, kita bantu ambil bak. Kita ambil. Okay dah. Bang. Bang, dah sini. Okay. Aduh, ayo nato. Okay. Cepat sikit. Aduh, aduh. Ayo nato. Dapat. Sarepek. Cepat lari gan. Aduh. Takut apa rasa ni. Dapat. Okay. Cuba sekejap. Aduh, waduh, waduh. Okay. Dari. Kita menunjuk dulu. Okay. Dari kat gasin balik. Betul. Betul anik dia. Dapat. Dapat. Jadi sabar dulu gasin. Dulu. Sikit lagi nak kena. Tak payah, tak payah duduk ligan gasin dia. Jadi. Aduh, kita kena lagi. Mampu dia. Mati lagi kita.
Jersey. Jersey yang di Bali ya. Satu tarikan, satu tugas ini. Kita ambil. Oke dah. Waktunya memberikan kalian pelajaran. Tak pandai tu. Dia tiga sini. Pandai. Okay, kita tertun dulu. Okay, kita ambil tertun dulu. Okay. Kita pergi nak dulu. Kita lawan. Sekejap lagi nak dapat. Tengok ada nato tu dia. Sekejap. Okay, dia mati. Seorang lagi. Okay. Jadi tak dapat itu. Aduh, itu kan tolak ni. Okay, nice. Guna-guna. Aduh. Tengok dulu. Okay. Jadi ada pandai tu. Wih. Mati kita semua. Okay, nice. Aduh, jasin sekejap kita. Okay, nice. Kita mendok dulu. Okay, kita tambah nyawa dulu. Okay, kita pergi mic balik. Pelajaran. Sikit ya sini. Aduh, adik dia ambil dah ni. Cepat sikit, ada gasya dia. Jual gasya. Okay, nice. Nice ni masuk tahu. Okay, nice. Good. Okay, dapat skill lagi. Sini, seorang lagi. Dia dapat. Okay, teman dong. Okay, teman dong ini. Request backup. Tarung sejati tidak pernah lari.